Okay guys, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum, salam sejahtera, salam bahagia, salam stay at home. Okay, bersama saya Faris Farhan. Seperti biasa, jangan lupa subscribe saya pun channel Faris Farhan dalam YouTube channel anda untuk mengikuti perkembangan-perkembangan terbaru dalam Harry Potter Hogwarts Mystery. Okay guys, so hari ni untuk sambungan untuk year 1 chapter 4. Okay, yang terlepas boleh tekan di playlist saya ada senarkan untuk chapter all chapter yang untuk chapter 1 sehingga chapter 3. Okay, jom untuk first ni. Okay, saya ada edit muka. Alright, so nampak mantap sikit. Okay, jom bersama saya. Alright, kita akan bermain di training grounds. Okay, report to Angelica. Okay, actually hari ni saya tak akan baca dialog. Saya minta maaf sebab saya keadaan yang tidak mengizinkan saya selesema sedikit. Okay, saya just tekan je. Do you want to talk about what she said about your brother? Yes. Saya untuk report to Angelica. Okay, and then kita pergi ke. Okay, kita akan berjumpa Hagrid. So lama dah tak jumpa dia. Alright, kita akan pergi ke koridor. Find the dueling books. Okay, search for the book. Alright, so kita just tekan ni lah, search for the book. Okay, try to open. Yes, and rifle through papers. Alright, study. Okay, actually dia menggunakan fast lah. Okay, search behind. Alright, check shelf. Okay, look inside. Okay, dan 5 star. Alright, so actually memang dia menggunakan energi yang banyak di sini. Huh.
Okay, find the dueling book. Dah beres. So untuk sambungan kita perlu untuk mengumpulkan net energy. Okay, it's okay. Just kita meet the Rowan. Wish Rowan. Okay. Okay guys, so kita main lagi untuk potion classroom ni sebab dia punya energy yang tadi. There will be no foolish wand waving in this class. Okay, cure for boys review. Okay, observe, please. Whisper, pasti. Whisper, Rowan. Pet Melayu Snap, 5. Okay. Over here, Snap. Nice. Okay, choose your reward. Okay, saya rasa better yang ni untuk books. Okay, since you love question so much Farhan, here's one for you. Okay, which potion should you all be required to drink before entering my classroom? Okay, so ada soalan. Ada Barofio Brains Elixir, Wood Sharpening Potion and Wild Eyes Potion. So, saya pun tak tahu, saya just pilih atas. So, jawapan dia yang tengah. So actually untuk ni kita kalah. Needs improvement. Okay. Professor Snape dia marah nampaknya. Lepas pilih cukup yang untuk to start. So yang ni saya akan pilih I love. Alright. Alright, so let's potion classroom dah beres. So in the next mission pula. So guys, dah habis untuk potion classroom. Next kita pergi ke Meet Wish Rowan at Great Oak. Good hair. Inilah tempat yang diorang selalu makan-makan tu. Ini luas sangat. So kita pergi inilah Rowan ni. Okay, mesti soalan dia nak tanya soalan. Have you had vision before? I didn't trust you enough to say. I don't think so. I had voice before.
Yes. Nice. Success. Alright lah. Vision can be dangerous. I'll be fine. That's why I need your help. You're making me feel worse. Yes, sekali lagi dapat yang right plus. Baiklah. Oh, besar sandwich dia. Lapa pula rasa. How can I help? By keeping it a secret, you probably cannot wish knowledge and friendship. Yes! Hat-trick! Mana dapat tanda betul plus tu 3 kali berturut-turut. Okay, nice lah. Do you think it was a warning? I'm not sure. Or a clue maybe, but yeah, we are probably doomed. Oh, untuk kali ni saya kalah. Saya salah. Aduh, hilang sikit. Ada dua lagi turn left. You have to be careful. I had rather put us both in danger. We will watch out for each other. Alhamdulillah, right, yes, saya. Okay, sedikit sahaja lagi. Do you think this it was a warning? Okay, ini soalan tadi. Nice, settle untuk kita ni. Alright, alhamdulillah, sebaik terus betul. Okay, dapat reward tu 5 gem. So many things, what do you want this new spell to do? Hurt Merula, embarrass Merula. Embarrass Merula. Dapat 5 point. Nice. Okay, meet with Rowan, settle. So, talk to Professor Flitwick. Ini Professor yang kendil sikit tu. Alright, di call dia. Talk to Professor Flitwick, meet Hagrid, or play Gobstone. Okay, jadi saya akan talk to ni lah, Professor Flitwick. Alright, so kita jumpa profesor ni di court ya. Okay. Yes. Oh. Tell me, what do you want to do at school to defend myself? To learn more skills. Okay, dapat 5 points of book. Okay, di tengah fikir Professor Flitwick ni. Expelliarmus. Expelliarmus. Kena dapat 5 star to pass. So I don't know lah, berjaya ke tidak ni. Oh, just tekan ni je. Focus 2 kali. Alright, so review 4. Adjust grip. Ask a question.
Listen to Fleetwood. Demonstrate. Take a break. Listen to advice. Yes, nice to go. Brilliant. Expelliarmus. Okay, collect. Berjaya lah Expelliarmus ni. Promise me that you will only duel if you have no other choice, Mr. Farhan. So nak tekan yang ni tak boleh. So terpaksa lah pilih yang I promise. Okay, talk to Professor Flitwick. Dah settle. Okay, ini next pula. So, kita akan pergi balik ke Gryffindor House ni. Okay, continue learn Restus. Benda saya tak ingat dah nama. Okay, actually saya yang tadi saya dah main dah. Tapi saya tak teringat untuk nak record, so saya minta maaf sangat. So yang ni just sambung balik, itu learn Rectus Sempra. Okay, nice. Pay attention for adjusting. Right, and practice 3. Okay. Nice. All right. So kita lihat dahulu yang mana masih lagi belum. Jadi saya tak faham apa yang dia cakap. Okay, ada sikit saja lagi. Rectus Sempra. Okay, nice. Baru complete ke 5 bintang ini. Itu rewards dia usable in duel. Okay, just collect. Okay. Okay, don't you think you should test the spell before dueling Merula? Not on you, not here, sure. Sure, why not? Okay, kita cuba sekali. Rectus Sempra. Ha, ambil kau, ha. Aik. Tak guna je ni. Gelap pula. Okay, meet wish Rowan. Dah settle. So, kita lihatlah dahulu. Okay, untuk chums. Alright. Okay. And next pula, finish your lesson. Your lesson to continue. Okay, so kita sambung lah. Okay, sila kotik dahulu. Suka sangat perangai dia.
apa dah nama dia, goblin. Ha. Tapi dia tu jenis yang baik sikit. So kita just tekan je lah di mana-mana. Alright, so jumpa yang ni Professor Snape. Okay. There will be no foolish wand waving in this class. Okay, cukup ketat dah yang untuk energi ni kita dah start dah. Okay, dia punya demonstration. Okay, dia punya demonstration dia buat dahulu. Alright. So saya tak pasti energi ni lepas ke tak. Apa kalau tak lepas kita just sambung. Okay, nice, choose your reward. Okay, saya akan pilih love. Professor Snape dia dah marah. Sorry. Masya Allah, sikit lagi. Needs improvement. Dia sepatutnya bulat tu dia kena betul-betul yang garisan bulat. Oh, marah dia dia. Professor Snape. Search for salamander blood. Okay. Okay, ada 3 bintang lagi untuk nak complete. Okay, nice, dapat 10 point book. Prepare to act salamander blood. Okay, nice. So lagi 2 bintang je lagi nak cukupkan, tapi saya rasa dia punya energi pun dah nak habis. Apalah, kita sambung je lah kalau tak cukup. Okay, nice. Okay, prepare to wake lionfish species spinners. So untuk energy dah tak cukup. Okay, kita sambung je lepas ni. Okay, saya akan sambung balik ya. Okay. Okay guys, so kita akan sambung. Okay, memang berjumpa Professor Snape. Okay, mula Professor Snape ni dia buat demonstration. Okay, dia buat demo dulu. Wonder. Key energy. Alright. And wash merula. Okay.
Okay, actually kita kena cukupkan yang untuk 5 star tu. Okay, maafkan saya, Profesor Snape marah. Nice lah. Okay, berada tepat. So, brilliant. Di mana bulat tu kena ada dalam bulatan. Super benda ni, Profesor Snape. Orang dah berjaya, jangan marah. Okay, level up. Dapat knowledge 3. Alright. Search for salamander pula. Okay. Search. Okay, nice. Complete untuk tour stars. Okay, saya akan dapatkan love. Okay. Masya Allah, aku tak sempat tekan lagi. Alah, geram pula rasa. Actually memang dia sensitif sikit yang untuk skrin ni. So saya pun tak sempat tekan. Tapi tak pasal-pasal dia cakap macam tu. Clear for time. Okay, nice. Okay, dah 3 stars. Okay, saya akan dapatkan untuk bag untuk haiwan ni. Alright, prepare to salamander blood. Okay, nice, brilliant. Okay, nice. Okay, dapat 10 points of book. Okay, lagi tour stars lagi nak completekan. Okay, prepare to wake lionfish spinners. Okay, saya harap sangat-sangat yang kita punya energy ni cukup. Okay, prepare 3 energy. Okay, gather ingredients 2. Okay, lagi sedikit sahaja lagi. Okay, saya rasa ni yang last. Okay, insyaAllah. Wake ingredient. Okay, kita just ukur je. Okay, nice. Brilliant. Okay, dapat 10 points of book. Okay, nice. So prepare to steal. Sedikit saja lagi untuk nak cukupkan yang 5 star tu. Okay, clear for time. So guys, nice, cukuplah kita untuk 5 star tu. Okay, nice, really nice. Okay, sekarang saya pun tak pasti kena buat apa. Wih, payahnya ni. Yeah, brilliant, nice. Okay, just gaul je. Yang untuk potion ni, steer potion. Alright. Yes, tersengih nampaknya saya di situ. Okay, dapat 10 point of book. Do you expect? Nice, success, dapat 5 star penuh. Okay, nice lah, collect dahulu. Okay, thank you Professor Snape. Merula ni beritahu Professor Snape. Happiest Snape. Ten points to Gryffindor. Rula ni dia asyik tak puas hati dengan saya dan juga Rowan.
terus okey jelah. The hardest task. Look at okay guys, alhamdulillah guys. Okey, untuk video kali ni kita telah habis jam untuk chapter 4 complete. Okay, nice. Itu revenge is best served magical. Okay, nice. And to next video, insyaAllah kita akan cuba untuk mainkan untuk chapter 5, the duel, iaitu wish and arsenal of spells and potions at your disposal. You know, prepare for your inevitable rematch with Merula Sidney. Okay, nice. Okay, kita just lihat dahulu yang apa pencapaian kita untuk potion ni. Alright. Okay, kita balik dahulu ke bilik saya. Okay. Okay guys, itu saja daripada saya Faris Farhan untuk yang video yang untuk chapter 3 ni. Okay guys, thank you guys for watching my video. Okay, seperti biasa, jika korang ada soalan-soalan yang ingin ditanyakan kepada saya, jangan malu, jangan resah, sila tanya saja di ruangan komen. And jangan lupa sekali lagi subscribe saya pun channel Faris Farhan di laman YouTube channel anda untuk mengikuti perkembangan-perkembangan terbaru dalam Harry Potter Hogwarts Mystery. Okay guys, thank you guys for watching my video. Thank you very much. Assalamualaikum. Jumpa lagi in the next video, insyaAllah.